Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam. Okay, saya nak tunjuk sedikit tutorial tentang bagaimana untuk kita submit ataupun dah buat soalan, dah jawab soalan dan submit. So, senang untuk saya notice bahawa murid tersebut telah buat dan saya boleh bagi markah secepat mungkin. Alright, macam biasa, masuk dekat Google Classroom punya apps. Alright, ni akaun saya. Saya akan cuba guna akaun Syazwani. Alright. Okay. Masuk kelas macam biasa. Ni saya buat kelas lain untuk tutorial ni. So, kita tengok macam mana kita nak assign ataupun kita nak hantar dokumen kita dah buat. Okay, sebagai contoh new assignment kan. Okay, new assignment. Okay, kita dah tekan. Okay, kita tengok assignment jenis pertama yang saya buat. Ini dalam bentuk Google document. Maksudnya dia akan masuk jawab melalui bertayap ataupun melalui bentuk yang kata lebih open. Okay, so klik dekat dokumen tersebut. Okay, kosongkan. So kita akan buka dekat tulis tajuk appendix tu. Okay. Okay, ni kalau nak tulis dengan tangan lah. So macam tak ni kan. So tak praktikal. So tak apa. Tekan je anak panah dalam kotak yang atas tu. Dia akan direct kepada dalam bentuk web. Okay. So macam mana murid nak type jawapan? Nampak tak pen biru di bawah tu? Okay, type je jawapan apa. Okay, kalau soalan tadi bertajuk tentang, let's say, tentang makanan. So jawab je makanan ialah apa-apa, whatever lah. Okay, dah siap. Klik dekat right tersebut. Okay. So dah selesai. Balik semula pada tempat tadi. Okay, dah siapkan. Bila awak dah buat, maksudnya hand in. Tekan make sure hand in. Okay, maksudnya awak dah hantar kerja rumah awak tu. Okay, so bila awak dah hand in, cikgu akan notice, oh, Syazwani sudah hand in. Alright, so itu cara yang pertama. Alright, untuk jenis soalan yang kedua, iaitu soalan dalam bentuk yang anda hanya type jawapan direct kepada Google sahaja. Okay, nyatakan makanan tidak sihat. Sebagai contoh, gula-gula ataupun coklat. Alright, awak dah buat kan? So, jawapan yang awak dah buat tu, okay, awak boleh buat, tak kisah nak buat dalam bentuk memanjang ke bawah ke, nak buat bentuk macam mana ke, bergantunglah kepada kehendak soalan tersebut. So, bila dah siap jawab semua soalan, alright, awak terus tekan hand in macam biasa juga. Submit. Alright, dah submit. So, nanti cikgu akan dapat detect, oh, okay, Syazwani dah hand in. Okay. So, yang jenis ketiga adalah assignment dalam bentuk Google Form ataupun dalam bentuk borang Google. Okay, awak macam biasa, klik dulu kepada borang Google tersebut yang dah dilampirkan. Jawab semua soalan. Okay, contohlah Wani kelas 3 dinamik. Okay, next. Ni saya pakai ini je sebab nak tunjuk bagaimana untuk awak submit kerja rumah awak. So ibu bapa boleh bantu murid-murid atau boleh bantu anak-anak untuk submit kerja mereka. So senang, saya dah tahu okey siapa yang dah hand in, siapa itu. So saya boleh terus bagi markah untuk anak-anak nanti. Alright. So kat sini kita boleh tengok skor dia terus tau. So berapa dia dah buat, berapa dia jawab soalan apa semua kan. Semua salah lah sini. Sebab apa? Sebab kita pakai tembak je tadi kan. So tak ada markah. So jangan risau. Just ni sebagai ni je kan. Okay. So itu sahaja untuk okay, bila murid dah buat, okay, dah selesai, dah jawab dekat Google Form tadi, masuk balik dekat assignment awak dah buat, mark as done. Tak perlu attach apa-apa sebab biasanya attach ni benda yang ni. Tapi kalau
rajin. Kalau awak rasa dah ni, awak boleh just attach je lah dekat dekat situ balik kan Google Form tu. So senang cikgu just direct. Tapi tak apa, cikgu pun ada rekod cikgu sendiri untuk tengok siapa dah buat, siapa yang belum buat. Okay, so mark as done. So it's consider yang awak sudah hantar kepada cikgu. Alright, itu sahaja untuk tutorial pada malam ni, insya-Allah. Okay, kalau ada apa-apa lagi, kalau ada apa-apa yang cikgu rasa perlu untuk bantu murid-murid, untuk bantu ibu bapa dalam membimbing anak-anak, okay, saya akan bagi lagi video, saya akan post lagi video. Okey, sekian, terima kasih. Kalau ada apa-apa sebarang masalah, kalau ada apa-apa sebarang kekeliruan, jangan segan silu, just text cikgu. InsyaAllah, mana cikgu sempat, cikgu akan baca, cikgu akan tolong bantu anda. Alright, itu sahaja. Terima kasih.